Operasi bersepadu khas Ambang Hari Natal di Labuan menemukan pihak berkuasa dengan 10 cuk pistol. Operasi disertai pasukan polis Labuan dibantu pasukan gerakan am Sabah dan unit tindakan khas Bukit Aman. Timbalan Pesuruhjaya Polis Sabah DCP Datuk Zaini Jas berkata pistol berkenaan dijumpai di bawah tong gas dekat salah sebuah rumah kosong bersama dengan 6 butir peluru hidup. Turut ditemui 3 bilah parang dan 1 bilah kapak serta tangkal. Kes ini kita siasat di bawah Seksyen 8 Akta Senjata Api 1960, Seksyen 6 Bracket 1 Akta Bahan-Bahan Kakisan dan Letupan Senjata Merbahaya 1958 yang mana akan dipenjara tidak lebih 7 tahun atau dikenakan denda tidak lebih RM10,000 Malaysia atau kedua-duanya sekali. Hukuman Seksyen 61 Akta Bahan Kakisan dan Letupan dan Senjata Berbahaya 1968 melibatkan penjara tidak kurang 5 tahun dan tidak melebihi 10 tahun. DCP Datuk Zaini berkata demikian dalam sidang media di IP di Labuan. Operasi di Kampung Muslim, Kampung Baru Sebor dan Kampung Saguking di Labuan itu melibatkan seramai 17 pegawai dan 83 anggota. Dalam perkembangan berkaitan, seramai 22 pendatang asing tanpa izin, 20 daripadanya lelaki dan 2 lagi adalah wanita ditahan dalam operasi PTI. Mereka merupakan antara 89 orang yang diperiksa dalam operasi itu. Hasil pemeriksaan turut mendapati 10 orang positif dadah jenis metafetamin dan ditahan di bawah Seksyen 15-1-A Akta Dadah Berbahaya 1952. Manakala wanita tempatan berusia 23 tahun pula ditahan kerana memiliki dadah jenis syabu anggaran berat 53.90 gram. Ia merupakan kes tangkapan pertama di bawah Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952.